Oke, ke depan dan buat. I. Hari ini saya nak tengok je. Duduk sini. Kau nak duduk belakang, wei duduk luar je. Wei, cepatlah. Kau nak sengih apa benda? E. Yang lain tengok. Betul tak kawan yang buat? GSTK bagi 16 dan juga 18. Ya, betul. 16 dan 18. Berapa nombor tu? Kau dapat baca tak jawapan yang berapa tu? Dia tulis betul-betul. 144, betul? Okey, betul. Tandakan. Okey, B. GSTK bagi 30, betul? Okay, E. Naikkan kertasnya ke atas sedikit. Lagi. Op. Cari GSTK bagi tangan kamu. Pegang ujung sikit, pegang ujung. Sengit sikit. Ah, 6 15. Dan juga 18. Tulis nombornya dulu, bukan tulis yang luar tu dulu. 6 15 18, bahagi dengan 3. So 2 5 6. Dah habis dah? Dah habis ke belum? Haa, kawan kata, kamu kata belum. Ada lagi yang boleh? Bagi? Haa, bagi 2. Untuk 2 dan juga 6. So 1 3. Yang 5 tu? Turun sahaja 5. Ah, baru.
3 kali 2 kali 1 kali 5 kali 3 berapa? 90. Okey, F. Catat tak dalam buku kamu? Ha, jangan biarkan kosong. Okey, kita tengok F. Dah. Betul yang lain? Berapa? Dia tak nampak yang tepi dia. 70? 74. Ha? Cik tulis. Dia tak nampak di belakang ni. Nombornya. Tulis-tulis elok-elok. Dua ratus dua puluh empat.